One kill. Mampus. Two kill. Push. Shotgun bye. Three kill. Tuh, mati tiga. Tuh, four kill. Tambah lagi. Tuh. Five kill. Kadang-kadang jalan. Six kill. Jalan lu, aduh. Habis. Hampers. Senjata, senjata, senjata. 500 meter, lu. 600 meter. Hahaha. Anjir. Mana pistol nih? Mana pistol? Pistol, pistol, shotgun. Yes. 7 kill. Boom. Double kill. Boom. Boom. Double kill. Boom. Boom. Triple kill. Boom, triple kill. Boom. Triple kill. Boom, triple kill. Boom. Headshot. Ah, udah nampak. Anjir. Subscribe.